yang mudah. Tambah kadang iya. Hah? Tambah kadang mah. Tambah kadang iya kan, uang kadang mah. Betul. Ayo. Kami ko na pa kolongan ko. Kolongan mo. Bu, tadi sekitar jam berapa kejadian, Bu? Apa? Sekitar jam berapa kejadian tadi, Bu? 7. Setengah 7. Untuk keluarga Ibu, itu berapa orang, Bu? Apa? Keluarga Ibu berapa orang tadi, Bu? 5 orang. 5 orang. Ya. Untuk ketinggian air itu perkiraan berapa tadi, Bu? Dapat ke konten rumah tuh. Sekitar 1 meter, Bu? Ya.